Menu apa yang kita nak masak hari ni? Salam Ramadan. Terokai resepi generasi turun-temurun. Bismillah, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini orang manja. Dia kena potong leter. Eh, mana ada maman bayar pucuk tengoknya. Hei! Lapor. Kita tengok. Masa anugerah terindah. Rasa Mak Ajar Masak. Mulai 11 Mac di Astro Ria dan Astro Go.